Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. So hari ni aku nak buat vlog. Vlog nak pergi hiking lagi. Ni hiking kali ketiga aku pergi. Kejo sangat lah. Siapa nak tahu tu dekat mana? Dekat ampangan Ahning, Kuala Nerang. Kalau siapa tahu tu, cuba komen kat bawah. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okey, jom kita terus perjalanan. Ciao.